Yang. Awak ini ke ni? Dah agak. You tolong pergi beli ayam kat saya. Saya duit tak ada. Gaji tak masuk ni. Ayam apa? Ayam apa-apa pun tak apalah. Dah agak. Kecik Fatimah lah. Alang lagi cik Fatimah. Tak, boleh beli. Okey. Dah agak lah. Dah agak? Beli ayam. You nak ayam apa? Apa-apa pun tak apa. Ayam apa-apa pun tak apa. Tunggu sekejap lah. Jangan main mata dengan orang lain lah. Ayah satu. Eh, apa dia nak? Eh, oren lah. Oren? Kesian. Tak mahu ni, tak mahu ni, sasi. Tak mahu. Sedap lagi ni benda oren. Campur dua. Campur dua. Campur kuy. Boleh eh. Kesian, boyfriend saya. Dapat ayah. Ada lalat lah pulak. Tak apa, dia minum semuanya. Boleh? Boleh je. Boleh tak? Oh. Bang, kuy dah ayah oren satu. Ni oren mana? Oren ais. Satu. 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 Satu lah. Orang kata satu. Sabar. Alah. Buatlah. Sabar, dik. Sabar. Nak ambil semua. Ay, banyak sangat. Aduh, wang. Banyak. Selalu sikit. Banyak. Boleh. Jangan membazir. Hai. Okey. Tinggi dah. Ayam apa ni? Ayam oren. Campur sasi. Oren campur sasi. OC. Lupa nak habis. Tadi ada bola lalat. Bola lalat? Lalat tu masuk dalam tu. Lalat masuk dalam yang? Oh. Sedap ke? Sedap. Sedap. Kalau lepas ni kita bola lalat banyak lagi. You punya pasal bukan kata lalat itu lah. Plastik pun adalah. Sedap. Ha, you. Orange ice. Ayat apa? Orange ice. Ha. I tak minum ice. Loh, tadi cakap ayat apa pun, tak apa. Dia lupa ke, saya tak minum. Saya jaga suara. Okey, okey, saya tak beli ayat ais. Ayat. Apa? Ayat. Hang. Woi. Hang lagi. Tadi orin ais, awet saya tak nak. Ah, itu? Bosa siswam. Ngadalah awet hang ni. Perempuan, besok lah. Hei, kasih ya. Tak suka lah orang buat kerja lambat. Cepat sikit boleh? Nah, ayak sasi suam. Tak ada ais. Ayak tak minum gas? No. Tadi kata ayak apa-apa pun tak apa. Ayak tak minum ais. Ayak tak minum gas. Ayak alergi tau gas ni. You nak ayak apa ni? Ayak mineral water. Tunggulah ayak mineral water. Dia tak mau ayak ni. Dia nak ayak apa lagi? Beli ayak ni sudah. Boleh? Ambil sebut duit hang semua yang betul kan? Semua boleh? Ambil semua. Free ya? Dah orang tahu menegak dah. Terima kasih, bang. Tu dia. Dia bagi free semua. Nah. Ini drinking water tau. Drinking water, mineral water? Tak sama. Drinking water bila botol tak dibuka. Mineral water bila botol dah dibuka. Terima kasih. Sedar dah. Sedap kan?